أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Fakir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati Indal Akhyar, karangan daripada Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala. Pada petang ini kita telah sampai pada muka surat 129, halaman 129. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Wa min adabihim ay yardaw bid-duni min kulli shay' tuhibbuhu an-nafsu min shahawati ad-dunya wa ay yathbutu idza dayyaqa Allahu 'alaihim fil ma'isyah. Dan satu di antara adab para aulia, orang-orang saleh, mereka senantiasa redha dengan ketiadaan daripada segala sesuatu yang diinginkan oleh hawa nafsu mereka daripada keinginan-keinginan dunia. Ini satu di antara adab dan akhlak orang-orang soleh, para aulia. Senantiasa redha. Allah tak bagi apa yang mereka nak, dia orang redha. Subhanallah. Wa ayyasbutu idza dayaqallahu alaihim fil ma'isyah, dan mereka teguh, tetap bersabar, teguh dan juga sabit. Ya. Teguh apa sini orang panggil? Teguh, tabah, macam tu. Ya, ketika mana Allah Subhanahu wa taala menyempitkan bagi mereka kehidupan dunia. Allahu akbar. Ya, tabah mereka. La yakhfa thumma la yakhfa anna man radiya bid-duni min kulli syai'in tuhibbuhu an-nafsu min syahawati dunya. Tidak menjadi rahasia. Sesungguhnya seseorang yang redha dengan ketiadaan daripada segala sesuatu yang diinginkan oleh hawa nafsu dia berkenaan dengan keinginan-keinginan dunia, lam yaqa' bainahu wa baina ahadin munaza'atu wala khusumah,
maka tidaklah akan berlaku antara dia dengan orang lain perdebatan dan pergaduhan tentang dunia. Jadi seorang yang merasa cukup, merasa qanaah dengan apa yang Allah bagi, dia tidak akan pernah berebut dunia kepada orang lain. Dia tak ada pikiran langsung tentang dunia yang dimiliki oleh orang lain. Tidak sibuk dengan harta orang lain, tidak sibuk dengan pangkat dan jabatan orang lain, tidak sibuk dengan istri suami orang lain, tidak sibuk dengan siapapun, sebab dia qanaah dengan apa yang Allah bagi kepada diri dia. Punca atau sebab daripada seorang itu begaduh adalah hubbud dunia, cinta kepada dunia, dan juga dia tak merasa puas hati dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala bagi untuknya. Jadi punca perdebatan, punca pergaduhan adalah hubbud dunia, cinta kepada dunia. Tak ada orang bergaduh pasal ibadah, yang ada bergaduh pasal dunia. Walaupun nampak secara zahir dia orang bergaduh pasal ibadah, tapi sebenarnya yang mereka gaduhkan itu bukan sebab ibadah, tapi sesuatu atau dunia daripada disebalik daripada ibadah yang mereka lakukan. Contoh travel yang saya nampak, antara travel boleh bergaduh. Walaupun nampak dia orang hantar orang pergi haji dan umrah kan, tapi boleh bergaduh. Walaupun sebenarnya apa yang dia orang buat itu adalah ibadah, tapi tetaplah akan berlaku pergaduhan selagi masih ada keinginan dunia dalam apapun yang dia orang lakukan. Wastaraha qalbuhu wa damuhu min at-ta'abi fi tahsil az-zaidi min al-haja 'anil haja. Hati dan darah dia akan selamat daripada atau rehat dan selamat daripada keletihan dan kelelahan untuk mencari dunia yang lebih daripada apa yang mereka harapkan. Macam tu orang yang redha dengan apapun yang Allah bagi. Tubuh badan dia sehat sangat. Sebab apa? Dia tak susah-susah hati untuk memikirkan sesuatu yang bukan milik dia, dan tak susah hati untuk mengejar dan mencari sesuatu yang bukan milik dia. Yang menyebabkan, satu di antara penyebab kita ini sering sakit-sakitan lah macam tu, adalah terlalu letih. Hati kita letih, akal fikiran kita juga letih, tubuh badan kita pula lelah mencari sesuatu yang bukan milik kita. Kalau sekiranya kita qanaah, merasa cukup dengan apa yang Allah bagi, maka Allah lah yang akan hantar rezeki kita. Tapi kita terlalu meletihkan diri mencari sesuatu yang terkadang-kadang bukan milik kita. Fa irruziqa kisratan minasy-sya'ir qana'a biha. Bila mana Allah Subhanahu wa taala bila mana dia dibagi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala dengan roti syair, roti gandum yang bukan roti sebenarnya, pecah-pecahan roti itu, serpihan roti gandum yang nampak tidak menyelerakan. Qana'a biha, mereka qana'a. Apa yang Allah bagi hari ini, saat ini, itulah rezeki mereka. Mereka tidak istishraf. Istishraf itu maknanya mencari-cari. Oh, kenapa pula setakat ini je? Takkanlah tiap-tiap hari saya makan mie. Mula pikir, saya kena ini, kena itu. Itulah. Letih tubuh badan dia. Pikiran dia pun letih, apatah lagi hati dia. Tak ada masa untuk beribadah kepada Allah. Sebab dia mencari sesuatu yang tak ada. Dia mencari sesuatu yang bukan milik dia. Apa yang ada di hadapan kita, makanan, minuman, itulah rezeki kita. Tak payah susah-susah hati nak mencari sesuatu yang lebih daripada itu. Sebab itu pun tak boleh kita syukurkan Quran. Belum kita boleh syukuri lagi. Fa'ir razaqa wa ir razaqa habbatan qana'a biha. Malah kata beliau, kalau sekiranya mereka setakat dibagi satu biji gandum, satu bulir kalau dalam bahasa Indonesia, bulir. Satu biji, satu butir gandum, cukuplah mereka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun secara zahir satu butir gandum itu nak buat apa? Nak ganjal perut kita tak boleh. Tapi sebab mereka bersyukur, mereka qanaah, daripada sebiji gandum itu mereka merasa puas. Allah bagi energi, Allah bagi keberkatan.
Kalau kita, Masya Allah, makan kita sedap-sedap. Sepatutnya orang yang makan dia sedap, minuman dia mewah, sepatutnya semangat mereka beribadah tinggilah, sebab zat daripada makanan dan minuman yang mereka konsumsi itu kan sepatutnya ya menyehatkan tubuh badan mereka. Tapi ternyata semakin banyak makan, semakin banyak minum dan memilih-milih makanan dan minuman menyebabkan mereka letih. Ya, nak sholat pun tak boleh khusyuk, nak membaca Al-Quran pun ya, demikian juga tak boleh khusyuk. Ya, sebab takalluf maknanya mencari sesuatu yang bukan atau tak layak untuk dirinya. Ya kan? Apa yang ada di hadapan kita itulah rezeki kita dan itulah yang layak untuk diri kita. Ya Rabb, qana'a biha wa syakara Allah 'alaiha, merasa cukup dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa in ruzqa habbatan qana'a biha wa syakara Allah 'alaiha, thumma ba'da dzalika in ja'ahu amrun zaid aktsara min asy-syukri 'alaihi bil lisani wal badh. Demikian dan seterusnya, kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala bagi rezeki yang lebih, maka kesyukuran dia semakin bertambah. Kesyukuran dengan lisan dia, dengan ibadah dia, dan juga dengan sedekah dia. Ya, jadi syukur sedekah itu merupakan satu di antara bukti kesyukuran. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, la yudhifuna ilaihim syai'an ma'al huduri illa ma'al huduri anna dzalika min ni'amillahi 'alaihim duna ayyudhifu dzalika ilaihim ma'al ghaflati waddi'a'il milk. Di antara adab para aulia, mereka tidak menisbahkan sesuatu apapun kepada diri mereka kecuali dalam keadaan hati mereka hadir bersama Allah Subhanahu wa taala dan menyadari serta mengingati bahwa itu merupakan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala, bukan merupakan hasil daripada kerja mereka, tapi mereka meyakini bahwa itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Duna ayyudhifu dzalika ilaihim, dan mereka tidak menisbahkan benda itu kepada diri mereka ma'al ghaflati waddi'a'il milik, dalam keadaan hati mereka lalai daripada Allah dan juga mendakwah bahwa itu adalah milik mereka. Sebanyak apapun harta, ilmu, demikian juga apapun jua yang Allah bagi kepada mereka, mereka tak pernah mendakwa bahwa itu adalah milik mutlak mereka. Kita ini setakat dibagi hak intifa, kalau dalam bahasa Arab, hak guna pakai. Kita boleh guna tapi tak boleh memiliki. Allah bagi itu hak guna pakai aja. Tapi selalunya sesuatu yang setakat Allah bagi hak guna pakai, kita pula mendakwa yang kita itu pemilik dia, kita yang cari, kita yang berusaha. Letihlah hidup kita macam itu. Wa min adabihim, dan di antara adab mereka para aulia, la yaquluna liman qasadahum fil hajah irji' wa ta'ala ilaina waqtan akhar. Mereka tidak berkata kepada seorang yang datang kepada mereka untuk meminta sesuatu, ya, pulanglah dan datang kembali kepada kami besok atau waktu tertentu. Jadi mereka tidak pernah mengecewakan sesiapapun yang meminta sesuatu kepada mereka. Dia tak cakap, janganlah hari ini awak datang, kalau boleh lusa lah, ya, baru saya bagi. Kalau dia orang tak, apa yang ada pada hari itu, itulah yang dia bagi. Walaupun sebenarnya mereka juga perlu kepada benda itu, perlu kepada makanan itu. Misal ada pengemis yang datang, kan, tuan tolong minta ya, makanan yang tuan bawa itu. Walaupun anak bini dia di rumah sedang menunggu, maka dia akan bagi dulu kepada pengemis itu. Lepas itu barulah dia beli ganti dia, kan, beli yang lain. Kalau ada duit, ya, seperti itu. Pernah suatu saat dulu Sayyidina Ali karramallahu wajhah diperintah oleh baginda sallallahu alaihi wasallam untuk menyembelih seekor kambing. Diperintah, wahai Ali, nih ada seekor kambing ini, sembelihlah. Setelah disembelih, Sayyidina Ali bawalah beberapa potongan daging dan juga katif. Katif itu lengan depan kambing, sebab baginda sallallahu alaihi wasallam cukup suka. Ya, lengan depan bagian sini kambing. Di tengah perjalanan ada seorang pengemis, ya, yang meminta kepada Sayyidina Ali,
Ya Sayyidina Ali, bagilah, kami orang lapar lama tak makan. Sayyidina Ali tak pernah berpikir pun, kalau saya bagi nanti macam mana pula dengan anak bini saya. Tapi ini tak boleh kita tak boleh kita amalkan kalau makom kita tak sampai lagi. Jangan, ini mengikut makom lah. Sebab beliau ini yakin, ya kan? Lepas itu beliau bagi. Ya. Lepas itu beliau mulai jalan, jumpa pula dengan pengemis yang lainnya meminta, beliau bagi juga. Sampailah beliau terlewat, kalau dalam bahasanya terlambat sampai ke rumah. Baginda sallallahu alaihi wasallam dan Siti Fatimah, Sayyidina Hasan dan Husain, keluarga beliau menunggu ya, dengan sabar kan. Tengok Sayyidina Ali datang, tak ada tentengan, maknanya tak ada yang dibawa kan, setakat satu lengan kambing itu. Sampai jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam tersenyum. Oh, luar biasa akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam. Beliau tersenyum. Bertanya kepada Sayyidina Ali, "Wahai Ali, kamu dari mana? Kenapa terlambat sekali kamu sampai?" Ya, kan kalau potong kambing itu sebentar aja kan, seperti itu. Dan mana apa dia kambing yang kamu potong itu? Sayyidina Ali pun tersenyum, "Ya Rasulullah, tadi sebenarnya ada beberapa potongan daripada kambing itu yang saya bawa. Tapi saya jumpa di tengah jalan atau tepi jalan lah kalau istilah orang sini. Saya jumpa dengan beberapa orang pengemis dan meminta. Lalu saya bagilah. Yang bagi itu setakat ini aja. Ya, satu potongan lengan kambing katif. Katif nama dia. Apalah lengan kambing macam itu." Baginda sallallahu alaihi wasallam tersenyum dan merasa bangga. "Wahai Ali, apa yang kamu berikan kepada mereka itulah milik kita, dan apa yang kamu bagikan ini adalah bukan milik kita." Subhanallah. Maknanya apa yang kamu berikan kepada orang miskin itulah yang kita akan nikmati di akhirat nanti. Adapun ini kita setakat nikmati kat dunia aja, tak sampai pun di akhirat nanti. Macam itulah cara baginda sallallahu alaihi wasallam mentarbiyah para sahabat dan ahli keluarga beliau. Mereka ditarbiyah dengan qanaah, ditarbiyah dengan redha, ya. Ditarbiyah dengan tauhid yang sempurna, ditarbiyah dengan akhlak. Kalau kita sekarang kan, masya Allah, terlewat sekejap aja bisingnya minta ampun. Terkadang ada yang boleh baling pinggan, boleh baling sudu, sebab terlewat lah tuh kan, lambat sampai. Itu tak pernah ditarbiyah tuh. Kalau baginda sallallahu alaihi wasallam sabar menunggu. Walaupun sebenar beliau mampu, beliau boleh meminta kepada sahabat lain untuk mencari Sayyidina Ali kan, sebab lambat sangat. Tapi beliau santai. Beliau tunggu juga. Subhanallah. Wala yamna'una sa'ilan illa li hikmatin, dan mereka tidak menolak seseorang yang meminta kecuali di situ ada hikmah. Terkadang-kadang para aulia ini kalau ada seseorang yang meminta sesuatu yang tak layak untuk seseorang itu, dia orang tak bagi. Bukan sebab kedekut, tetapi memang kalau sekiranya dibagi kepada dia, pada orang yang meminta itu, dia tidak akan mampu untuk dipastikan, dia tak akan mampu untuk menunaikan hak daripada hadiah yang dibagi. Contoh misal, terkadang ada orang sebab cukup cinta kepada seorang guru, cinta sangat kepada guru dia. Lalu kemudian dia tengoklah tongkat guru dia cantik kan. Lalu dia minta, "Syekh, saya minta tongkat lah, nak ambil berkat." Syekh tak bagi bukan sebab Syekh kedekut, tapi kita nih sebagai murid atau sebagai khadam, kita tak mampu menjaga adab kepada Syekh melalui tongkat tuh. Sebab bila mana kita ambil tongkat itu, Syekh bagi juga kepada kita, dan kita tak mampu menunaikan adab kepada Syekh melalui tongkat itu, maka itu akan menjadi asbab ilmu kita tawar, ilmu kita hilang keberkatan, dan menjadi asbab kita melakukan dosa sebab kita su'ul adab kepada guru. Tapi terkadang-kadang orang tak paham, murid-murid tak paham, para khadam tak paham. Syekh tak bagi bukan sebab Syekh kedekut, tapi memang kita tak layak untuk menerimanya. Demikian juga di zaman dahulu para aulia itu buat macam itu. Tidaklah mereka menegah seseorang meminta sesuatu disebabkan karena kedekut dan bakhil,
Tapi memang karena ada hikmah di situ. Dipastikan bahwa seorang itu adalah orang yang tak paham tentang adab, sehingga bila mana benda itu dibagi, dia tak akan mungkin mampu untuk menunaikan adab dan tanggung jawab serta kesyukuran ke atas nikmat benda itu. Wa min adabihim, dan diantara adab para aulia, kullu mawdi'in azzamahumullahu na'a. Azzamahumun nasu fihi wa yakhafu minhu ghafla la ya'lafun. Dan satu di antara ada para aulia, setiap tempat yang dianggap keramat lah, dianggap seram, atau dianggap, sini orang panggil apa? Seram lah, seram. Oleh manusia, mereka tidak akan, dan manusia takut kepadanya, mereka tidak akan datang ke tempat itu. Misal, misal ada pokok besar kan, selalunya kita takut. Ya. Dengan mengatakan situ ada jin macam-macam lah, ada hantu kan. Ya. Dia orang tak datang ke tempat itu, sebab mereka bila mana datang ke tempat itu akan menjadi buah bibir, akan menjadi perbincangan di tengah masyarakat yang akan menimbulkan fitnah. Jadi para aulia ini dia orang tak suka melakukan sesuatu yang boleh menimbulkan fitnah di tengah masyarakat. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, qillatut tahadduts 'anil akli, Allahu akbar, li'annahum jalisuna haqiqatan 'ala ma'idatillah. Mereka kurang cakap tentang makanan, pasal makanan dia orang tak suka cakap pasal makanan. Sebab bila mana kita terlalu banyak cakap tentang makanan, jumpa dengan kawan nak makan apa nih? Awak semalam makan kat mana? Sedap ke tak? Oh, mulalah. Selera kita tentang kepada makanan ini akan menggebu-gebu kan, dan menyebabkan kita lalai daripada Allah. Dia orang tak ada perbincangan tentang makanan. Kalau ada makanan, itulah yang mereka makan. Tak ada makanan, mereka berpuasa. Dan kalau sekiranya makanan yang dia orang dibagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala mungkin tak sesuai dengan selera mereka, janji dah ada di hadapan, terhidang dah, dia orang makan. Sebab para aulia ini, lisan mereka, lidah mereka dah tak terkesan oleh rasa makanan, tak terkesan langsung oleh rasa makanan. Kalau kita makan kan masih ada rasa masam, manis, pahit, asin kan, sedap macam itu. Kalau dia orang tak ada. Dia orang rasa sedap makanan itu bukan sebab rasa dia, tetapi dia orang rasa sedap makanan itu sebab hati yang senantiasa bersama Allah. Hati yang senantiasa bersama Allah Subhanahu Wa Taala, itulah yang menyebabkan mereka selera makan, walaupun mungkin masakan bini dia masin misalkan, atau pahit lah, atau mungkin hangus misal. Ya, sebab bini dia sibuk main handset, main handphone, hangus, dia terima. Ya, dia rasa sedap makanan. Sebab rasa sedap makanan itu bukan mengikut rasa daripada makanan itu, tapi mengikut rasa hati. Orang yang hati dia berbunga-bunga, penuh dengan cinta kepada Allah, apapun yang dilakukannya, apapun makanan yang dimakan dan minuman yang diminumnya, semuanya terasa nikmat, terasa sedap lah macam itu. Kalau kita yang lalai daripada Allah, kurang gula aja sedikit, masya Allah bisingnya minta ampun, ya, macam nak bergaduh atau masin kan. Kalau dia orang tak, apa yang ada itu memang semuanya sedap, hangus pun sedap, pahit pun sedap. Sebab rasa sedap bukan daripada rasa makanan, tapi rasa hati mereka yang senantiasa bersama Allah, berbunga-bunga bahagia bersama Allah. Li'annahum jalisuna haqiqatan 'ala ma'idatillah, karena sungguhnya mereka senantiasa duduk di hadapan hidangan-hidangan Allah. Hidangan Allah yang dimaksud di sini bukan hidangan makanan, tetapi hidangan kerohanian. Hati mereka senantiasa dibagi makan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan makrifah, cinta, rindu, ya kan, redha. Itulah makanan hati mereka. Wallahu nazirun ilaihim wa ila adabihim wa itharihim li ba'dihim ba'dha. Dan Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa memandang kepada mereka dan kepada adab-adab mereka, dan juga mendahulukan orang lain dibandingkan mereka antara sesama mereka. Subhanallah.
Wa syukruhum lahu azza wa jalla, dan juga senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas apapun yang dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas mereka. Wa kadzalika min adabihim, dan di antara adab mereka demikian juga la yakuluna min wasatil ina, mereka tak makan daripada pertengahan pinggan atau pertengahan makanan tuh. Dia orang makan daripada tepi, daripada pinggir. Makanan itu misal dihidangkan di atas pinggan misalkan pinggan. Apalagi zaman dahulu dia orang guna talam makan berjamaah macam. Makan berjamaah ini berkat. Ya. Dan kena makan yang ringan-ringan. Kalau dalam bahasa Indonesia, makan yang ringan itu bukan makanan yang murah. Ya. Makanan ringan itu maknanya makanan yang tidak membebani perut, tidak membebani lambung kita. Ya. Kita diajarkan untuk makan makanan yang ringan. Kalau macam pulut itu jangan makan, kecuali kalau terpaksa lah, peminat pulut makan. Sebab pulut ini membebani perut kita. Ya. Kalau saya makan pulut pagi, nanti petang atau malam baru hilang rasa berat itu. Sehingga saya lebih suka mencari makanan-makanan yang ringan. Masuk kedai itu makan yang ringan, yang mudah untuk dicerna. Dicerna itu mana dihancurkan oleh lambung kita. Lambungnya apa nama dia? Jangan makan yang berat, apatah lagi yang keras, sebab itu akan merosakkan dan menyakiti usus-usus dan lambung kita. Dan kalau sekiranya kita makan ambil daripada tepi. Ya kan, ambil daripada tepi, potong-potong kecil-kecil baru makan. Amalan bi khabar, ya, untuk mengamalkan hadis daripada baginda sallallahu alaihi wasallam, innal barakata la tabruza fi wasatil ina. Sesungguhnya makanan itu akan nampak keberkatan dia di pertengahan daripada makanan, daripada hidangan itu. Fakulu min hafatihi, maka makanlah daripada tepi. Makanlah daripada tepi. Wala ta'kulu mi wasatih, dan janganlah kamu makan daripada pertengahan hidangan, ambil daripada tepi. Demikian juga kalau sekiranya kita makan berjamaah, hidangan itu di atas meja misalkan. Kan biasanya kalau kita makan di kedai itu kan pinggan yang diguna itu banyak kan, apatah lagi menu yang kita order itu banyak, jadi banyak pinggan-pinggan. Kita makan berjamaah. Ya, kita kena makan apa yang ada di hadapan kita, jangan pula tangan kita manjang ke sana. Itu tak beradab. Ya, itu mengajarkan keserakahan pada nafsu kita. Makan apa yang ada. Kita pula sebagai kawan, tengok kawan kita, bagilah dekatkan makanan itu, saling mendekatkan makanan. Sila makan. Jangan pula jangan makan ini bagian saya, tak boleh. Kita makan ini berjamaah sama-sama. Kita mengambil berkat daripada tangan-tangan sahabat kita, sebab setiap muslim itu mempunyai keberkatan. Su'rul mu'minin syifa. Ya, su'rul mu'minin maknanya bekas apa sini? Baki ya. Kesan daripada sisa makanan daripada seorang mukmin itu berkat. Dan juga sebagai obat kepada sekurang-kurangnya ya, penyakit sombong lah. Penyakit bongkak, dan juga boleh menjadi obat kepada penyakit-penyakit yang lain. Para sahabat macam itu. Dulu di zaman para sahabat radhiyallahu taalaan, bila mana dia orang makan berjamaah itu, cawan untuk minum itu satu dua aja untuk ramai para sahabat kan, bergantian minum. Kalau kita kan terkadang jijik kan, tengok ini tak gosok gigi lagi nih, tengok dia, saya tak nak lah, saya kena basuh dulu, jangan. Itu sifat sombong macam itu. Sebab setiap bekas, kalau bahasa Indonesia bekas, sini orang panggil kesan, baki daripada minuman seorang muslim, di situ ada keberkatan dan juga ada obat. Allahu Akbar. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, orang-orang soleh, ijabatu akhihim at-taqi idza da'ahum ila ta'ami. Mereka menyambut jemputan saudara dia yang bertakwa bila mana ada jemputan makan, dia datang. Janji kawan itu bertakwa. Kalau tak bertakwa dia tak datang. Tapi seluruh sahabat bertakwa lah kan. Seluruh sahabat bertakwa. Para aulia, kalau sekiranya ada jemputan genduri misal, ada jemputan makan, dia tengoklah siapa yang nak bagi makan tuh, siapa yang jemput. Kalau sekiranya orang soleh, dia orang datang dan saja untuk tidak makan sebelum datang.
Agar dia orang banyak makan kat situ. Banyak makan maknanya bukan banyak mengikut perkiraan kita, tapi banyak menurut mereka lah. Kalau banyak menurut mereka itu sedikit menurut kita kan. Dia orang datang makan itu ya, betul-betul ya, tujuannya yang pertama adalah idkhalus surur fi qalbil mu'min, untuk memasukkan rasa gembira di dalam hati seorang yang menjemput mereka. Dan yang kedua adalah untuk mengambil keberkatan daripada makanan seorang yang bertakwa, dan juga sebagai syifa, sebagai obat. Al-Imam Syafi'i radhiyallahu taala an selalu menziarah atau melawat Sayyidina Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal. Bila mana beliau datang tuh ke rumah Imam Ahmad, beliau saja datang dalam keadaan lapar. Sebab nak makan bukan sampai kenyang sebenarnya, makan ya lebih lah. Makan lebih tapi tak sampai kenyang di rumah Imam Ahmad, sebab Imam Ahmad adalah orang yang bertakwa, seorang wali juga lah kan. Nak ambil keberkatan dan juga dia dijadikan sebagai obat. Ya, macam itu. Wa min kalabi Sayyidi Ali Al-Khawas, dan diantara nasihat daripada Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu taala an, idza da'aka akhuka al-mu'minu at-taqiyyu ila ta'ami, bila mana seorang saudara kamu, sahabat kamu yang beriman dan bertakwa mengajak atau menjemput kamu untuk makan, fa'ajibhu, ya, tusirruhu, bukan tusir, tasurruhu, bukan tusirru, tasurruhu, maka datanglah untuk membahagiakan dan menggembirakan hatinya. Kalau tusirruhu maksud dia menyembunyikan, kalau tasurruhu ya, maknanya membahagiakan. Nah, itulah. Walaupun huruf dia sama, tapi cara membaca dia berbeza, makna dan maksud dia akan bertukar. Wala tujib zaliman wala fajira, dan janganlah kamu memenuhi jemputan makan daripada seorang yang zalim dan pendosa. Wala may yu'amilu birriba, demikian juga orang yang bekerja atau menghasilkan duit daripada riba. Jangan makan makanan dia. Walaupun dia nak bagi kepada kita, jangan makan. Sebab makanan haram itu akan berkesan dalam jiwa kita. Wala man yakhussul aghniya bi da'watihi dunal fuqara. Demikian juga jangan datang kepada jemputan seseorang yang mengkhususkan makanan untuk orang-orang kaya sahaja tanpa memberikannya kepada orang-orang fakir. Ya, selalunya kan di separuh tempat tuh kalau ada jemputan kenduri makan kan, tempat orang-orang kaya dikhususkan. Ini makanan orang kaya, ini makanan orang miskin. Kalau makanan itu dipisahkan, diasingkan, ada makanan untuk orang kaya dan ada makanan untuk orang miskin, jangan datang bila mana dijemput. Sebab itu akan semakin menyakiti hati orang-orang fakir. Dan itu tak ada keberkatan. Tapi kalau makan berjamaah, sama-sama kita makan, dan orang yang nak bagi jamuan itu adalah orang yang bertakwa, seorang saudara kita yang beriman, maka datanglah. Wa idza akalta, dan bila mana kamu telah makan, fala tatahawwalu hatta turfa'a al-ma'idah, maka janganlah kamu beranjak, janganlah kamu pergi daripada tempat itu sehinggalah hidangan baki daripada hidangan makanan itu diangkat. Tunggu sampai betul-betul semua selesai makan. Wah, ini susah juga nih. Sebab terkadang-kadang kita nak cepat-cepat, nak segera nak buka handphone kan. Kalau tangan kita masih kotor lagi, walaupun memang tak masalah pun, tapi kurang adab lah. Selalunya kalau ada jamuan kan kita makan berjamaah tuh. Ada separuh orang, belum lagi sahabat-sahabat kita selesai makan, kita nak beranjak, nak pergi daripada tempat, nak basuh tangan lah, macam itu kan. Sebab mungkin kita nak tengok handphone, mungkin kita nak, kalau sekiranya ada emergensi, darurat, ada sesuatu perkara yang kita kena buat juga, maka minta izin, mohon maaf saya dahulu ya, saya mohon diri, saya ada hal misalnya. Tapi kalau kita tak ada hal, kita masih lama lagi duduk kat majlis itu, kita kena tunggulah sahabat-sahabat kita itu sampailah diorang selesai makan, sampailah hidangan itu, maknanya hidangan ini pinggan apa semua nak diangkat macam itu. Fa inna dzalika min sunnati salaf as-salih, dan ini karena sungguhnya ini merupakan sunnah
atau kebiasaan-kebiasaan baik salafun saleh radhiyallahu taala. Wa idza ghasalta yadaka fad'u bil barakah, dan bila mana kamu membasuh tangan maka berdoalah dengan memohon keberkatan. Wasta'zan fil khuruj, dan minta izinlah kepada tuan rumah untuk keluar daripada rumah itu. Kalau sekiranya kita ada hal kan, terutama ustaz-ustaz lah itu, ada jemputan di tempat lain misal, dia tergesa-gesa, ada jemputan makan pula kat situ, maka dia boleh makan sekejap, lepas itu mohon diri. Tapi kalau sekarang kan boleh bungkus je lah kalau memang emergensi. Tapi alangkah lebih baiknya, lebih moleknya kita makan berjamaah walaupun ya nak rasa je, tak ada masalah. Itu adalah keberkatan. Wa min adabihim la ya'kuluna wahdahum, dan satu di antara ada mereka tak pernah makan seorang diri. Ya, dia orang mesti makan secara berjamaah. Lima warada anna syarrun nasi min man akala wahdah, seperti mana yang telah disebutkan dalam satu asar, dalam satu hadis, bahwa sungguhnya manusia yang paling jahat adalah manusia yang makan seorang-seorang. Kalau dia suka makan seorang-seorang, sembunyi-sembunyi pula tu kat bilik dia, tak nak orang tengok dia, itu tanda ada sifat kedekut dalam jiwa dia, ada sifat bakhil. Wa fi wasiyati Sayyidi Ali Al-Khawas, dan satu di antara wasiat Sayyidina Ali Al-Khawas radhiyallahu taala an, la ta'kul wahdaka, janganlah kamu makan seorang-seorang, ya, wala fi zulmatin, dan janganlah kamu makan di tempat yang gelap. Takut-takut nanti di situ ada lipas misal yang naik ke makanan kita tak sedar kan, kita tak perasan, kita makan pula kan. Atau mungkin ada kulat, ada macam-macam lah, tikus, ada sini orang panggil kecoak, di sini lipas. Atau ada cecak misal yang turun kat situ kita tak nampak. Jangan makan di tempat yang gelap. Wala tudayyi minat ta'ami syai'a, dan janganlah kamu membuang sedikit pun daripada makanan itu. Ini adab yang kita kena pegang betul-betul nih. Tapi kita selalu buat tuh. Makan berbaki. Kecuali kalau memang kita dah betul-betul kenyang, tak boleh nak habiskan dah, dan memang makanan itu memang macam itulah dia set, sini orang masih di sana porsi makanannya banyak, dia macam itulah. Kita masuk kedai kan, kita tak mampu nak habiskan, bolehlah kita tak makan. Tapi alangkah lebih moleknya kita pilih makanan-makanan yang sekiranya memang kita boleh habiskan, boleh kita makan semua. Jangan buang-buang makanan. Kalau zaman dahulu orang makan, saya jumpa lagi atuk nenek saya, kalau makan tuh dia orang ambil nasi daripada periuk itu, memang tak berbaki walaupun sebiji. Saya pernah tanyalah kepada nenek saya, "Nek, kenapa makan dia kena makan semua? Walaupun sebiji nenek mesti makan. Tak nak ada yang tak nak ada yang berbaki lah macam itu kan." Kata beliau dengan suara lembut, "Nak, cucuku, ya, seluruh makanan yang Allah bagi kepada kita ini ada keberkatan. Dan kita kena bersyukur. Walaupun sebiji, kita makan ini adalah makanan yang terhimpun dari sebiji, dari himpunan biji-biji, beberapa biji macam itu kan. Ya, kalau kita buang walaupun sebiji nasi itu, dan itu banyak berlaku, bukan sebiji, segunung nasi yang baki, apatah lagi bulan puasa yang kita buang. Itulah yang menyebabkan keberkatan hidup kita hilang. Zaman dahulu itu dia orang masak biasa aja, lauk pun biasa, sayur pun biasa aja. Takat letak garam, letak asam muda kan, kalau kampung-kampung asam muda, letak garam, gula sedikit, dia orang makan masya Allah berkah. Dan boleh tahan berjam-jam. Kalau kita baru setakat sejam, 2 jam, 3 jam dah lapar dah. Kalau zaman dahulu memang berkat lah. Sebiji itu dia orang tak biarkan, ambil. Kalau sekiranya ada 1 biji nasi yang jatuh, dia orang ambil. Saya teringat pula cerita daripada guru kiai saya lah, masa di Sulawesi dulu, Sulawesi Selatan. Beliau mempunyai, ada seorang guru besar, nama beliau saya masih ingat lagi, Kiai Haji Junaid Sulaiman radhiyallahu taala, telah meninggal dunia. Beliau adalah seorang guru besar, guru besar lah, guru yang masyhur, punya pondok tahfiz yang
Masya Allah, luar biasa, ramai sangat murid-murid beliau. Beliau pernah mengaji kat Mekah. Suatu masa zaman dahulu, ada budak pondok zaman dahulu kan memang masak sendiri-sendiri kan, tak guna catering, tak ada kantin kat pondok itu, memang kena masak, belajar masak sendiri kan. Oleh sebab itu kebanyakan budak-budak pondok zaman dahulu itu pandai masak, walaupun masak itu campak-campak aja, rasa pun wallahu alam dah rasa dia merasa apa. Tapi dia orang memang adalah asas kepakaran memasak. Jadi suatu masa itu seorang budak pelajar itu, dia nak buang nasi yang telah basi. Nasi yang telah basi dia buang, letak tepi, letak pinggan, letak bawa macam tu kan. Guru dia orang lalu kat situ, tengok, nasi buang-buang. Beliau ambil nasi itu, beliau basuh, bersihkan, lepas tu beliau panggil budak-budak mari sini, makan. Beliau bagilah nasi basi yang telah dibersihkan itu, Allahu Akbar, bagi masing-masing. Pelajar-pelajar yang tengok guru dia buat macam tu rasa nak muntah kan. Tapi sebab guru, dia orang tak berani nak cakap apa, tak boleh nak komplain. Dia orang makan lah. Kata beliau, baca bismillah, insya Allah berkat. Makanlah betul. Ya, sebab syekh dia, guru dia doakan. Masya Allah. Selepas daripada memakan nasi basi yang telah dibersihkan itu, Allahu Akbar. Otak dia orang itu, akal dia orang itu encer apa sini? Mudah nak faham pelajaran dan ingatan kuat. Sebab apa? Berkat menghormati makanan dan doa daripada seorang guru. Tapi yang sekarang nih, Masya Allah, makanan, saya sedih lah, kita sedih. Budak-budak tahfiz tuh terkadang-kadang yang dibuang lebih banyak dibandingkan yang dimakan. Dulu diceritakan dalam suatu sejarah, berapa dah? Dalam suatu sejarah ada satu kawasan, kalau tak silap di bagian Yaman kalau tak silap. Zaman dahulu sangat sebelum Islam datang. Zaman Bani Israel kalau tak silap. Ada satu kampung yang subur, yang berlimpah ruah makanan dan minuman. Daging, susu, semuanya Masya Allah, rumput-rumput hijau kan. Tapi masyarakat kat situ ini memang berfoya-foya lah, tak bersyukur kepada Allah. Makanan yang dibuang tiap-tiap hari itu kalau dihimpun semuanya berbukit-bukit. Sebab banyak sangat. Dia orang makan, dia orang sebenarnya makan tak seberapa banyak, tapi dia orang masak berlebih macam itu kan. Tiap hari dibuang. Sehinggalah orang yang lalu kat kampung itu rasa busuk, menghidu bau busuk sebab makanan-makanan yang terbuang tu kan. Makanan-makanan basi yang terbuang, daging, ayam kan, ikan, sayur mayur dan lain sebagainya. Ya. Lalu kemudian para ulama bagi nasihat kepada masyarakat, wahai masyarakat, pandai-pandailah bersyukur kepada Allah. Sebab bila mana kita orang tak bersyukur, takut-takut Allah Subhanahu wa taala akan angkat nikmat. Tapi dia orang degil. Macam yang berlaku kat Saudi kan. Lembu besar macam tu, dia orang makan setakat 2-3 orang je. Yang sebenar boleh makan 15-30 orang kan, dia orang makan 2-3 orang. Baki itu lebih banyak dibandingkan yang dimakan lalu terbuang. Ya mubazir lah macam tu. Tapi masyarakat tu degil. Sampailah pada suatu masa terjadi kekeringan. Ya, pokok demikian juga sayur mayur dan rumput tak boleh tumbuh sebab kering. Ya. Lembu pun, binatang-binatang ternak mulai kurus banyak yang mati kan. Barulah dia orang rasa betapa perihnya penderitaan yang disebabkan karena kufur nikmat. Berbulan-bulan kekeringan. Nak cari untuk minum pun tak boleh, susah sangat. Lepas tu pula nak cari makanan, duit banyak, harta benda berlimpah, tapi tak ada yang boleh kita beli, yang boleh dia orang beli kan. Sampailah pada peringkat di mana dia orang terpaksa juga mencuri. Mula-mula mencuri je. Ada separuh orang yang kaya raya yang memang dah ada persediaan yang lebih itu, dia boleh datangkan makanan daripada luar. Ya. Masyarakat yang lain curi. Bila mana dia orang curi, mesti terjadi pergaduhan kan, pertengkaran, saling membunuh.
Dan pada akhirnya na'udzubillah, sebab makanan semakin kurang, minuman pun semakin, ya Allah, mohon maaf lah, mereka terpaksa juga, itulah hukuman Allah, kita kufur nikmat, meminum air lebihan, namanya air kencing lah, na'udzubillah, mohon maaf, dia orang minum terpaksa, sebab tak minum matilah. Lepas itu pula dia orang saling membunuh. Daging daripada manusia yang terbunuh itulah yang dia orang bakar, macam kambing golek itulah dia orang makan. Itu pun berebut. Ya Allah, ngeri sangat. Itu sebab apa? Sebab tak bersyukur, ingkar nikmat, ingkar kesyukuran kepada Allah. Jangan kita buat macam itu. Kita kena bersyukur, kita boleh makan, kita boleh minum, kan? Alhamdulillah. Kita bersyukur. Jangan memilih-milih makanan. Apa yang Allah bagi itulah rezeki kita kena syukur. Jangan pula saya tak boleh makan ini, kecuali kalau memang kita tak terbiasa. Tapi kalau kita boleh makan lagi, makan je lah. Kecuali kalau memang kita tak boleh makan dan kita masih boleh lagi mencari makanan yang boleh kita makan, boleh kita cari. Tapi kalau kita masih lagi boleh kita makan dan itu adalah makanan yang pada umumnya dimakan oleh masyarakat kita, makanlah. Apa yang nak pilih-pilih makanan, apa yang ada di hadapan tuh makan. Kecuali kalau kita memang tak boleh makan, misal ada seorang tuh tak boleh makan jering. Kalau dalam bahasa Indonesia itu panggil apa? Jering tuh jengkol. Oh jangan paksa, nanti muntah kan. Ya. Tapi kalau ya, lauk setakat apa telur dadar misal, sambal, alhamdulillah itu rezeki lah. Alhamdulillah. Jangan pilih-pilih makanan. فَإِنَّهُ مَا قَدَّمَ إِلَيْكَ إِلَّا لِتَأْكُلَهُ. Karena sesungguhnya tidaklah Allah Subhanahu wa taala membagi kepada kamu makanan itu kecuali dengan tujuan agar kamu memakannya. Bukan Allah bagi agar kita buang. Allah bagi makanan kepada kita kan agar kita makan, kan? Bukan agar kita buang. Tapi kebanyakannya Allah bagi kepada kita agar kita makan, kita pula buang. Seolah-olahnya kita meremehkan dan menghina Allah. Seolah-olah kita cakap makanan ini apalah ini, saya tak suka. Seolah-olah kita menghina Allah lah kan. Allah bagi kepada kita dengan penuh kasih sayang, kita pula buang makanan itu dengan penuh kesombongan. Itulah yang menjadi asbab penderitaan hidup. Ya Rabb, kalau kita belajar akhlak adab macam ni, semua diri kita kenal lah nih. Saya pun kena nih. Barulah nampak kejahilan kita kan, kelemahan dan kekurang adaban kita. Ya Rabbi. La litarmihi fil ar, bukan tujuan Allah bagi itu agar kamu buang, kamu campak macam itu kan. Wa badri ila ma saqata fakul. Dan kalau sekiranya ada makanan yang jatuh, segera ambil dan makanlah. Kalau semisal ada debu, ada pasir, basuhlah dulu. Janji kita makan makanan itu. Fa innahu warada fil khabar, karena sungguhnya telah diriwayatkan dalam satu khabar, anna man akala ma saqat sarafallahu anhu al-jununa wal juzama wal baras. Sesungguhnya seorang yang makan daripada makanan yang jatuh, ada makanan yang jatuh kan, kita kumpul, kita makan, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjauhkan dan menghindarkan dia, menjaga dia daripada junun, penyakit gila. Gila itu hilang akal. Wal juzam wal baras, demikian juga penyakit lepra, kalau dalam bahasa Indonesia lepra dan kusta. Wa an waladihi, demikian juga daripada anak dia, wa walidi waladi, dan kepada cucu dia, ila rabbi ahli baiti. Masya Allah. Allah akan jaga dia dan 3 keturunan dia sampai 4 keturunan dia ke bawah daripada 3 penyakit tadi, penyakit gila, penyakit lepra dan penyakit baras, penyakit lepra dan penyakit kusta. 3 keturunan dia, mulai daripada diri dia, 3 keturunan pula, 4 keturunan. Lepas itu anak dia, cucu dia, anak kepada cucu dia, lepas itu pula anak kepada cucu-cucu dia. Iya kan? Ya 4 keturunan lah, 4 generasi. Masya Allah, subhanallah. Itu riwayatnya. Ada satu riwayat. Walaysa min adabihim sarfu wujuhihim anil hadirina inda syurub. Dan bukanlah di antara adab mereka
para aulia nih, ketika minum dia orang membuang muka daripada orang yang ada di hadapannya. Tak boleh kita buat macam tuh. Misal ada gelas, ini gelas. Saya duduk di hadapan seseorang. Saya nak minum, saya memalingkan wajah macam ini. Tak boleh. Itu kurang adab, Itu kurang adab. Kita kena hadapkan muka kita kepada orang yang ada di hadapan kita. Janji orang tersebut adalah orang yang memang layak untuk kita berdepan dengan dia. Ya kan? Orang yang mahram kita lah. Kalau bukan mahram, ya kita menghindarlah. Tapi kalau jauh tak ada masalah. Jadi minum itu menghadap ke orang-orang yang ada di hadapan kita. Jangan pula membuang wajah. Kalau membuang wajah itu tak hormat, tak beradab. Apatah lagi bila mana kita berada di hadapan guru kita. Ya kan? Terpaksa juga kita minum sebab minuman dah dihidangkan. Maka kita minum menghadap guru kita sambil berdoa, ya Allah, ya, dengan berkat minum ini di hadapan guru saya, penuhilah hatiku dengan keberkatan, cinta dan rindu kepadamu. Macam itu. Wa qala Syekh Najmuddin Al-Kubra, bukan Al-Bakri tapi Al-Kubra, idza syariba ahadukum, dan Sidi Syekh Najmuddin Al-Kubra berkata, bila mana salah seorang di antara kalian minum, wal yashrab wa wajhuhu ilal qaum, minumlah dalam keadaan wajah dia menghadap kepada para ulama, para aulia yang hadir di hadapan dia. Wala yasrif wajhahu anhum kama yaf'aluhu al-awamu biqasdil ihtiram, dan janganlah dia memalingkan wajah dia daripada mereka dengan tujuan untuk menghormati para aulia dan ulama itu, ya seperti mana yang dilakukan oleh orang-orang awam. Itu tak dikira sebagai adab kalau memalingkan wajah daripada para ulama, orang-orang baik yang ada di hadapan kita ketika kita minum. Wa idza faraga ahadukum min ghusli yadihi, dan kalau sekiranya salah seorang di antara kalian telah selesai membasuh tangan, ya ada perbedaan cara membaca. Kalau ghuslun artinya membasuh, kalau guslun artinya mandi. Itu ya perbedaan dalam bahasa Arab. Guslun artinya mandi, kalau ghuslun artinya membasuh. Huruf dia sama, susunan huruf dia pun sama, tapi harokah dia berbeza. Kalau ghuslun artinya membasuh, kalau guslun maksudnya mandi. Wa idza faragha ahadukum min ghasli yadihi, dan bila mana salah seorang di antara kalian telah selesai membasuh tangan, falyad'u liman yasubbu alaihi binahwi tahharakallahu minadz dzunub, maka hendaklah dia mendoakan orang yang menuangkan air atau menghidangkan makanan kepada dirinya dengan doa tahharakallahu minadz dzunub, semoga Allah Subhanahu wa taala menyucikan dirimu daripada dosa-dosa. Itu sunnah. Ada orang bagi minum kepada kita, kita letak cawan kita, dia pula menuangkan ke dalam itu. Lalu kita doakan tahharakallahu minadz dzunub, semoga Allah Subhanahu wa taala menyucikan dan mengampunkan seluruh dosa-dosamu. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, para ulama, idza stabra'u yaj'aluna yadahum min dakhilis saub. Kalau sekiranya mereka di bilik atau di tandas, bilik air atau tandas, dan selepas buang air kecil, di situ kan ada istibra istilah dia. Kalau dalam fiqh itu istibra itu kalau dalam bahasa Indonesia berdehem. Macam tu. Nak keluarkan baki-baki daripada air kemih atau air kencing itu. Kalau lelaki kan, mohon maaf, fiqh pula ni. Lelaki itu kena urut bagian bawah itu, ada satu urat itu agar seluruh kencing itu keluar. Nah, ketika mengurut atau menekan urat itu, dia orang tak guna tangan kanan. Tapi dia orang guna apa? Guna tangan kiri, dan tangan kanan ini diletak di dalam. Dijagalah, dihormati tangan kanan ini. Sebab dengan tangan ini dia orang makan, dengan tangan ini mengambil Al-Qur'an, memegang pen dan lain sebagainya kan. Dia orang istibra dan mengurut urat untuk mengeluarkan baki daripada kencing itu menggunakan tangan kiri, bukan dengan tangan kanan. Wa yakhafuna min wuqu'i yadihimul yumna ala farjihim, dan mereka khawatir menjaga agar tangan kanan mereka ini tidak menyentuh kemaluan, sama ada lelaki demikian juga perempuan. Tujuannya apa? Ikraman lil Qur'anil azim wa kutubil ilmi, untuk menghormati Al-Qur'an dan kitab-kitab ilmu
Ya, demikian juga menghormati walis subhati allati yusabbihuna 'alaiha, dan menghormati dan memuliakan tasbih yang selalu digunakan, selalu dipegang oleh tangan kanan. Sebab tangan kanan kita ini kan selalu pegang Quran, selalu pegang kitab-kitab para ulama, demikian juga hadis dan juga tasbih ataupun benda-benda yang elok kan. Jadi jangan kita sentuhkan tangan kanan kita ini kepada kemaluan kita lah, macam itu. Guna tangan kiri. Kecuali kalau terpaksa, misal ada seorang setakat tangan kanan aja kan, gunalah, memang terpaksa lah. Tak ada solusi yang lain kan. Wa min kalami Syekh Afdaluddin, dan di antara satu kalam daripada Syekh Afdaluddin. Syekh Afdaluddin ini merupakan sahabat rapat kepada Sidi Syekh Abdul Wahab Asy'arani radhiyallahu taala an. Beliau berkata, inni la astahi an adkhala al-khala'a bi thawbin waqa'at fihi as-salah. Saya merasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala untuk masuk tandas menggunakan pakaian yang pernah saya gunakan untuk sholat. Subhanallah, ada para aulia luar biasa. Jadi beliau tak pernah masuk tandas atau bilik air menggunakan pakaian yang beliau pernah guna untuk sholat, walaupun sholat itu sekali aja. Tapi kalau kita sekarang ini susah lah nak buat macam itu, apatah lagi kita datang masjid kan, nak buang air kecil, mestilah kita guna jubah kita. Takkanlah kita tanggalkan jubah kita kat luar, ya, masuk tandas tak guna baju, ya kan? Kecuali kalau misal kita guna baju dalaman, baju lengan pendek macam itu kan, kita bolehlah letak jubah kita kat luar, ya, lelaki lah. Au aqra'ul Qur'ana, demikian juga kalau sekiranya au aqra'ul Qur'ana wa qad takallamtu kalimatan qabihah. Demikian juga saya malu untuk membaca Al-Qur'an kalau sekiranya sebelum saya membaca Al-Qur'an itu saya pernah melafazkan ungkapan-ungkapan atau kata-kata yang tak elok. Misal pernah mengumpat atau menceritakan keaiban orang lain kan. Beliau tak guna terus beliau tak guna lisan atau lidah itu untuk membaca Al-Quran dalam beberapa masa, kecuali setelah bertobat kepada Allah. Bertobat dulu kepada Allah, barulah dia orang boleh membaca Al-Quran dengan lisan mereka yang telah melakukan dosa tadi setelah bertobat. Wa rubbama atrukul qira'ata idza takallamtu kalimatan qabihatan zamanan tawila. Dan terkadang-kadang juga saya tidak membaca Al-Quran dalam masa yang cukup panjang, disebabkan karena saya telah pernah melafazkan ungkapan-ungkapan atau perkataan-perkataan yang buruk, ya, kecuali setelah bertaubat. Hatta ansa tilkal kalimah, sehinggalah saya lupa terhadap kalimat atau ayat yang pernah saya ungkapkan itu. Wa kadzalika astahi an amsaka farji biyadil yumna. Demikian juga saya malu kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menyentuh kemaluanku dengan tangan kanan. Qal, dan beliau berkata, wa qad balagana an ba'dhi sahabati, dan telah sampai kepada kami kabar daripada sebahagian daripada para sahabat, annahu lam yamussa farjahu biyadihil yumna. Para sahabat ini tidak pernah menyentuh kemaluan mereka dengan tangan kanan, mohon maaf, tangan kanan ini ya, semenjak mereka telah berbaiat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Mundu bai'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza amat, sampailah mereka meninggal dunia. Sebab ketika berbaiat itu kan menggunakan tangan kanan ya. Semenjak dia orang telah membaiat baginda sallallahu alaihi wasallam, mereka tak pernah guna tangan kanan itu untuk benda-benda yang tak betul. Ya. Nah, basuh misal setelah buang air, dia guna tangan kiri. Subhanallah, menjaga adab kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa balagani aidan anna muridan min muridi Syekh Najmuddin Al-Kubra, dan telah sampai juga kepada saya satu cerita daripada seorang murid daripada murid Syekh Najmuddin Al-Kubra, waqa'at yaduhu fi farjihi fil khalwah. Ya, suatu masa murid dia ini sedang berkhalwat, bersuluklah istilah kita. Lalu tanpa sengaja tangan kanan dia ini menyentuh bukan bermakna menyentuh terus tanpa pelapis, tapi dia setakat menyentuh kemaluan dia yang beralaskan kain, walaupun beralaskan kain. Subhanallah. Dalam khalwat ini, khalwat maknanya suluk lah kalau dalam bahasa Melayu kan. Fata'assara alaihi al-fath, sehinggalah semasa berkhalwat itu sukar baginya, terbukanya hatinya terbuka, sukar. Ya, sukar sangat hati dia itu boleh hadir dalam berzikir. Sebab sekali aja tangan dia ini pernah menyentuh kemaluan dia, walaupun ketika mana dia menyentuh itu
sebenarnya ada lapik dia lah kan. Ya. Wa tawaqqafa al-fatwa alaihi bisababi dzalik. Falamma kharaja ba'dal fathi, dan ketika mana dia telah keluar daripada khalwat atau suluk itu setelah Allah bukakan hati dia, qala lahu syekh dia berucap atau cakap kepada dia, qad alimtu bi wuqu'i radika ala farjika wa anta fil khalwah. Saya tahu dah, ya, tangan kamu masa khalwat itu pernah menyentuh kemaluan kamu menggunakan tangan kanan walaupun menggunakan lapik. Itulah yang menjadi sebab, ya, lama Allah Subhanahu wa taala baru membuka hati kamu. Wa tawaqqafa fathu 'alaika bisababi dzalika ya waladi, dan itulah yang menjadi sebab lambat Allah Subhanahu wa taala membuka hati kamu, ya, wahai anakku. Kaifa yajlisu ahadukum, lalu kemudian beliau berkata, macam mana boleh layakkah seseorang yang sedang duduk, ya, di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan meletakkan, ya, tangan dia di atas kemaluan dia. Su'ul adab lah kan. Kita jumpa dengan Perdana Menteri tapi kita letak ke atas macam ni, mana boleh? Itu tak beradab, apatah lagi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, subhanallah, ada para aulia ni. Ama alimta, tidakkah kamu mengetahui, anna man kana fil khalwati fi hadratillah taala, bahwa sesungguhnya seorang yang sedang bersuluk atau berkhalwat itu hakikatnya dia sedang bersemuka dengan Allah, berada di hadratullah. Wa min adabihim, dan di antara adab mereka adalah taksiru siyabihim, memendekkan pakaian mereka. Ini untuk lelaki lah, khas untuk lelaki. Qala Syekhul Basri, Sidi Syekh Hasan Al-Basri radhiyallahu taala pernah berkata fi qoulihi ta'ala, ketika mana beliau menafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala, wa thiyabaka fatahhir, dan pakaianmu maka bersihkanlah. Yang dimaksud dengan bersihkan di sini adalah qassir, pendekkan. Ya. Mengapa zaman dahulu menggunakan pakaian yang pendek bagi lelaki itu sunnah hukumnya? Ya Allah. Sebab zaman dahulu orang yang menggunakan mengguna pakaian, kebanyakan orang yang menggunakan pakaian yang panjang itu adalah ciri khas bagi orang-orang sombong zaman dahulu. Ya, jadi kemudian para aulia ini saja menggunakan pakaian yang agak sedikit pendek untuk membezakan antara golongan orang-orang sombong daripada orang-orang kaya dan para aulia, para ulama. Sehingga Sidi Hasan Al-Basri mengatakan qassir siyabak, pendekkan baju. Pendekkan baju itu bukan sampai nampak aurat. Kalau sekiranya selalunya zaman dahulu dia orang guna baju yang besar itu kan, macam baju-baju kaisar. Lepas itu panjang sampai di sini, maka dia orang pendekkan sampai sini sebagai tanda yang dia orang itu tak suka kepada kesombongan. Demikian juga pakaian yang lain. Itu zaman dahulu. Kalau zaman sekarang, jangan pula kita bawa ayat ini kita amalkan zaman sekarang. Karena zaman sekarang zaman dah berubah dah, bukan macam dulu kan. Sekarang ini kebanyakannya malah orang-orang kaya yang guna pakaian pendek. Nampak kan para pemain bola sepak itu, pemain golf itu kan, dia orang guna seluar sampai pertengahan betis juga, malah terkadang di atas paha. Jangan kita ikuti macam itulah. Jangan pula kita cakap dia orang guna seluar sampai atas paha. Sidi Hasan Al-Basri cakap pendekkan pakaian kamu, kita pula semakin ke atas. Kita kena faham bahwa adab berpakaian itu kena mengikut zaman. Kalau zaman dahulu orang menggunakan pakaian yang panjang itu adalah simbolik kepada sifat sombong dan angkuh, ya. Dan orang yang menggunakan pakaian yang pendek itu adalah simbol sifat tawadhu dan rendah hati. Maka zaman sekarang dah bertukar dah zaman tu kan. Kita kena faham tentang perubahan zaman. Sebab hukum ini akan senantiasa bertukar mengikut zaman. Al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adama, kata para ulama. Hukum akan senantiasa bertukar mengikut zaman. Zaman dahulu mungkin sesuai, tapi zaman sekarang tak sesuai dah. Macam itu. Oleh sebab itu kita kena rapat kepada para ulama. Sebab para ulama yang tahu tentang perubahan atau pertukaran hukum. Ya kan? Jangan suka-suka hati nak rubah atau nak tukar hukum mengikut persepsi pikiran kita. Kita kena rujuk kepada para ulama. Allahu a'lam bishawab. Cukup sekian untuk pengajian kita pada petang ini, dan insyaallah kita sambung pagi esok insyaallah taala. Moga berkat dan moga kita istiqomalah dalam kebaikan ini. Allahumma amin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum, tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.